Hari ini saya nak bincang satu tajuk di mana kadangkala nikmat itu adalah nikmat dan kadangkala merupakan istidraj daripada Allah Ta'ala. Ini satu bab yang dibahaskan oleh Imam Atta'illah Sakandari dalam kitab Hikam dia, Masya Allah. Yang pertama, Imam Atta'illah Sakandari bagi tahu perkara yang kamu kena lakukan di atas nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Yang pertama, kamu kena takut hilang nikmat setelah Allah bagi nikmat itu tadi. Nikmat yang Allah bagi semua mahal-mahal. Kena ada dalam hati kita rasa bimbang, takut hilang nikmat, takut tercabut nikmat. Maka nikmat tadi kena ikat dengan syukur. Dan kamu kena bimbang nikmat tadi akan tercabut bila mana kamu melakukan dosa dan kedurhakaan kepada Allah Ta'ala. Sebagai contoh, tuan-tuan yang mulia, Nabi Adam AS duduk dalam syurga beberapa lama bersama dengan Siti Hawa AS. Duduk dalam syurga sepenuh-penuh nikmat Allah bagi. Tapi biasalah tuan-tuan, manusia ni sentiasa diuji oleh Allah. Allah kata dalam syurga semua barang boleh makan, semua barang boleh sentuh, semua tempat boleh pergi, melainkan pokok ni yang hang tak boleh dekat. Wala taqraba hadhi syajarah fatakuna minaz zalimin. Jangan datang dekat-dekat dengan pokok ini, nanti kamu jadi orang zalim. Naya kat diri sendiri, menyusahkan diri sendiri. Tapi tabiat manusia ni tuan-tuan, benda yang disuruh dia tak nak buat. Tapi benda yang dilarang, itu yang dia nak pulun tuan-tuan. Al-insanu, kata pepatah Arab, manusia ni harisul lima munia. Dia tamak kepada benda yang dilarang. Jadi isteri pula pujuk, abang tolonglah bang. Agak-agaknya betul juga cakap si Azazil tu. Kalau kita makan buah ni, mana tahu kita kekal dalam syurga bang? Isteri pula pujuk. Dia takut, tapi tak apalah bini pujuk. Sayang punya nak menunaikan hajat sayang. Abang makan je lah buah ni. Masya Allah. Dia pun makan tuan-tuan. Bila Nabi Adam makan saja, langgar saja perintah Allah. Walaupun Nabi Adam bukan buat dosa pun. Makan buah khuldi itu tak ada hukumnya dosa besar ke dosa kecil ke makruh ke haram ke, tak ada. Cuma Allah tak bagi makan, tak bagi dekat, itu ujian daripada Allah Ta'ala. Bila dia makan tuan-tuan, Nabi Adam dicabut oleh Allah 4 atau 5 nikmat Allah cabut daripada diri dia. Nikmat besar-besar. Yang pertama, sebaik saja makan, Allah terus cabut pakaian syurga daripada dia. Dulu hidup dalam syurga dengan pakaian yang mulia, kemewahan. Allah cabut pakaian, Allahu Akbar, malu. Siti Hawa pun dengan Adam AS lari belakang pokok menyorok, takut terserempak dengan malaikat. Kita ni dah tak ada pakaian, nak cari mana kedai baju, tak ada ni. Kan, supermarket tak ada dalam syurga, kedai baju tak ada. Tutup aurat dengan daun-daun tuan-tuan. Tengah duduk dalam keadaan begitu tuan-tuan, tiba-tiba datang pula bala yang kedua. Satu orang yang melakukan satu dosa, bukan satu bala, bukan satu nikmat yang Allah telah bagi cabut, tetapi banyak bala Allah bagi. Yang kedua, tiba-tiba sakit perut pula, Masya Allah. Tengah duduk nak sakit perut, memulas perut ni, Masya Allah, nak cari toilet. Kalau kita lah cakap bahasa kampung ni, jumpa malaikat, ada toilet tak? Saya nak buang air besar ni. Malaikat kata, minta maaf tuan, dalam syurga ni tak ada, tak ada tandas, tak ada jamban. Habis tu nak buang di mana? Kena buang di dunia, Masya Allah. Syurga tak layak untuk buang air besar, buang air kecil. Siti Hawa tak pernah datang bulan. Sekali durhaka pada Allah, bukan dia yang durhaka juga. Dia suruh Nabi Adam makan, dia pun kena datang haid, Masya Allah. Darah pula dah keluar, Masya Allah. Dalam keadaan begitu tuan-tuan, Allah Ta'ala cabut nikmat yang ketiga. Allah singkirkan mereka daripada syurga, Masya Allah. Dikeluarkan daripada syurga, jatuh daripada tingkatan syurga yang tinggi. Kalau syurga tu 3,500 tahun perjalanan daripada alam dunia, jatuh ke dunia tuan-tuan, jatuh ke bumi tuan-tuan. Nabi Adam AS jatuh di Sri Lanka, Siti Hawa dijatuhkan di Jeddah tuan-tuan. Nikmat yang keempat Allah cabut, nikmat kasih sayang suami isteri. Hari ni orang Malaysia, kita pelik kenapa Malaysia banyak perceraian. Kes perceraian banyak sangat. Tiap-tiap berapa minit berlaku kes perceraian. Dulu masa kahwin bukan main hebat, kan? Sambutan perkahwinan, Masya Allah,
masa hari kahwin kita rasa inilah kekasih awal dan akhir, zahir dan batin. Ha, til jannah, dia buat tangan macam ni pula. Kan? Ha, masya-Allah ini memang pakarnya. Kata orang bahasa Urdu ni pakar, pakar muhabbat eh. Ini cinta yang betul-betul asli punya. Kahwin 2 bulan dah bercerai. Apa punca tuan-tuan perceraian? Perceraian sama dengan Nabi Adam AS dipisahkan oleh Allah gara-gara maksiat. Walaupun Nabi Adam tak buat dosa, ini untuk kita, kira kita lah, kira bahagian kita. Tuan-tuan yang mulia, kalau kita buat dosa, Allah pisahkan suami isteri. Maka tuan-tuan yang mulia, Nabi Adam dah mula menyesal. Yang kata makna summa radadnahu asfala safilin, kami dah ciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Dia sepatutnya dengan nikmat tadi digunakan untuk tingkatkan darjat dia di sisi Allah. Dia makin dapat nikmat, makin dekat dengan Allah, bukan makin jauh dengan Allah. Dia akan dekat dengan Allah bila dia memperbanyakkan amalan fardu dan amalan sunat. Dan dia akan jauh dengan Allah bila dia melakukan dosa dan maksiat. Jangan pandang kecil dosa itu. Kita kata ini dosa kecil je ustaz, makruh je pun, bukan haram. Haram ke makruh ustaz kita kata? Kita pula tanya ustaz, ada fatwa kata haram, ada fatwa kata makruh, mana satu yang betul ustaz? Kita ambil yang makruh je lah, masya Allah. Tuan-tuan yang mulia, makruh pun jatuh juga tuan-tuan. Nabi Adam jatuh 3,500 tahun perjalanan jatuh ke muka bumi ini. Makna summa radadnahu asfala safilin, kami rendahkan mereka serendah-rendah martabat apabila melakukan dosa dan maksiat. Jatuh, jatuh, jatuh. Kita tadi semayang ni maghrib, satu sekali semayang 27 darjat kita naik di sisi Allah Ta'ala. Satu darjat jarak 500 tahun perjalanan. Tinggi dah darjat kita ni. Saat lagi semayang isyak berjemaah, lagi dapat darjat lagi tinggi lagi, tinggi lagi, tinggi lagi di sisi Allah. Sekali je buat dosa, merudum jatuh, brrr, jatuh pula ke bawah tuan-tuan. Nak panjat semula tu bukan makan hari, makan tahun pun belum tentu. 10 tahun belum tentu dapat darjat yang telah kita capai tadi. Sebab itu para kekasih Allah Ta'ala ni takut nak buat dosa, takut rendah martabat, rendah darjat di sisi Allah Ta'ala. Dan sentiasa kalau boleh setiap saat naik darjat demi darjat di sisi Allah Ta'ala. Kedudukan kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mulia, nikmat ini akan jadi nikmat bila mana kita menggunakan nikmat tadi untuk kita dekatkan diri kepada Allah. Dan nikmat akan jadi nikmat bila mana kita sandarkan nikmat ini datang daripada Allah. Kesempurnaan ini datang daripada Allah. Dan nikmat tadi akan berubah jadi istidraj bila kita buat menggunakan nikmat tadi untuk durhaka kepada Allah. Dan kita rasa kepandaian-kepandaian kita, kebolehan-kebolehan kita itu datang daripada diri kita sendiri.